Sebelum ni mungkin anda ingat pengada keempat ni tugasnya adalah pegang board masa pemain nak buat substitution ataupun bagi tahu stadium berapa minit masa tambahan. Tapi tahukah anda sebenarnya pengada keempat ni ada lagi tugas-tugas mereka yang mungkin ramai tak tahu. Anda nak tahu apa tugas mereka? Teruskan menonton. Yang pertama, pengganti pengadil. Pengadil keempat akan bertindak sebagai pengganti kepada pengadil utama yang di tengah tu ataupun penjaga garisan sekiranya mereka mengalami kecederaan semasa mengadili perlawanan. Sebagai contoh, jika pengadil perlawanan pertama mengalami kecederaan, pengadil keempat akan mengambil tugas tersebut. Begitu juga dengan jika AR iaitu assistant referee yang berada di tepi tu yang angkat bendera offside tu, jika mereka cedera, pengadil keempat juga akan menjadi orang pertama yang menggantikan mereka. Kedua, nadi kepada kumpulan pengadil. Pengadil keempat ni merupakan bukan individu kunci yang dan boleh kata individu paling penting lah dalam bagi kumpulan pengadil bagi satu perlawanan. Menurut peraturan FIFA, pengadil keempat perlu memastikan urus takbir sebelum, semasa dan selepas perlawanan berlangsung dalam keadaan baik. Sebagai contoh, pengadil keempat ni perlu menghadiri mesyuarat bersama pegawai koordinator perlawanan, mesyuarat OTP, sebelum perlawanan berlangsung. Beliau kemudiannya akan perlu memberi briefing, memaklum kepada pengadil yang lain serta penjaga garisan apakah intipati mesyuarat tersebut bersama dengan koordinator perlawanan. Yang ketiga, penjaga kawasan teknikal. Zon utama seorang pengadil keempat adalah berdekatan di kawasan teknikal tepi padang dan sekitarnya. Ketika perlawanan, pengadil keempat mempunyai kuasa terhadap sebarang kesalahan, sebarang infraction yang berlaku di kawasan teknikal tersebut. Beliau perlu memastikan pengurus, staf jurulatih, pemain simpanan yang berada di kawasan teknikal tersebut tidak melakukan sebarang tindakan yang menyalahi undang-undang bola sepak di kawasan tersebut. Katakanlah contohnya, jika ada pegawai pasukan yang berkelakuan tidak senonoh di kawasan teknikal, pengadil keempat boleh memberitahu kepada pengadil perlawanan yang di tengah tu untuk mengarahkan pegawai tersebut yang melakukan kesalahan tu untuk duduk di tempat penonton pula. Selain itu, pengadil keempat juga bertindak sebagai penghubung antara pengadil di tengah tu dengan pegawai stadium, dengan pasukan, dengan pegawai koordinator perlawanan juga, match koordinator dan pegawai liga contohnya. Yang keempat, penjaga masa. Okey, tugas ni ramai yang orang sedia maklum tentang pegawai keempat. Pengadil keempat perlu sentiasa berhubung dengan pengadil perlawanan di tengah tu supaya mereka sentiasa maklum, sentiasa cakna dengan masa kecederaan perlawanan. Selepas mendapat pengesahan daripada pengadil perlawanan, pengadil keempat perlulah memberitahu pada seluruh stadium berapakah minit masa tambahan masa kecederaan dengan mengangkat papan elektronik tersebut. Yang kelima, pemudah cara untuk proses pertukaran pemain. Pengadil keempat juga perlu bekerjasama dengan pengadil perlawanan dari sudut pertukaran pemain. Beliau akan memastikan proses pertukaran pemain dilakukan pada waktu dan situasi yang sesuai demi memastikan kelancaran pertukaran pemain dan juga kelancaran permainan di atas padang tersebut. Jadi pengadil keempat juga sebenarnya perlu memastikan beliau maklum dengan peraturan-peraturan pengadil demi memastikan supaya pemain yang masuk di padang tu perlu periksa dulu. Maknanya beliau boleh tahu apa infraction yang tak boleh dibawa masuk padang, cincin, jam dan sebagainya yang boleh mencederakan pemain. Dan perkara ini perlu dilakukan supaya ia boleh mengelakkan daripada perkara-perkara yang tidak diingini berlaku seperti cederaan lah. Dan jika kesalahan ini berlaku, maksudnya pemain tu terlepas bawa benda-benda yang boleh membahayakan pemain di atas padang, pengadil keempat harus dan wajib memberitahu pengadil di tengah tentang situasi tersebut. Yang keenam, menjadi mata kedua selepas pengadil perlawanan di tengah. Pengadil perlawanan sama seperti kita. Mereka juga manusia, mereka juga bisa melakukan kesilapan. Jika kita melihat insiden kekasaran dalam perlawanan bola sepak, kadang-kadang kita akan mempersoalkan keputusan pengadil kerana buta ke diorang, tak nampak ke apa situasi tersebut kan. Tapi pada kita yang melihat di kaca TV itu, mungkin itu adalah foul kerana kita melihat pada sudut yang lain. Tapi pada sudut pengadil perlawanan yang berada di tempat yang betul dan masa yang betul, mungkin kebarangkali situasi itu tak foul pun. Jadi di situlah hikmat pengadil keempat diperlukan. Ini kerana pengadil keempat ni bertindak sebagai pemerhati perlawanan. Beliau melihat perlawanan itu pada perspektif kita sebagai pemerhati berbanding dengan pengadil tengah. Dan seperti kita, pengadil keempat juga boleh mengesan benda-benda yang tak dapat dikesan oleh pengadil di tengah. Insiden-insiden yang terlepas daripada pandangan pengadil di tengah dan juga penjaga garisan. Sebagai contoh, insiden kad merah Zinedine Zidane pada perlawanan akhir 2006 antara Perancis dengan Itali adalah hasil daripada pengesanan pengadil keempat. Kalau kita lihat pengadil keempat pada perlawanan tersebut iaitu Luis Medina Cantalejo, beliau mengesan yang Zidane telah menanduk dada Marco Materazzi. Jadi Cantalejo terus memberitahu pengadil perlawanan iaitu Horacio Elizondo terhadap insiden tersebut dan pengadil terus melayangkan kad merah kepada Zidane. Pengurus Perancis ketika itu Raymond Domenech
cukup berang dengan tindakan pengadil keempat, iaitu Cantaliho. Baginya, Cantaliho itu menggunakan klip rakaman, sedangkan penggunaan klip rakaman sebenarnya adalah menyalahi undang-undang FIFA. Jadi FIFA selepas dia review insiden tersebut, beliau mereka sependapat mengatakan yang tindakan Cantaliho itu adalah tepat. Tugas ketujuh dan tugas yang paling berat sekali adalah pengadil keempat ni kena buat kerja-kerja selepas perlawanan. Tugas pengadil keempat sebenarnya tak berakhir lepas whistle ditiup. Pengadil keempat bertanggungjawab untuk menulis laporan perlawanan untuk disubmit kepada pihak yang sepatutnya. Dalam laporan tersebut, beliau perlu menyatakan kesilapan ataupun isu-isu yang terlepas pandai daripada penglihatan pengadil utama, pengadil di tengah serta juga penjaga garisan. Beliau juga bertanggungjawab untuk menasihati pengadil dan penjaga garisan di atas apa yang terjadi dalam perlawanan tersebut. Jadi dalam laporan tersebut, beliau perlu nyatakan apa yang beliau nasihatkan kepada pengadil dan rakan-rakan pengadil beliau, dan perlu menjelaskan secara terperinci lah apa yang beliau bincangkan bersama rakan pengadil ketika perlawanan. Baiklah, itu saja episod Kompa Info yang kami kupaskan dalam video ini mengenai pengadil keempat, tugas-tugas pengadil keempat. Apa lagi topik yang anda mahu kami kupaskan? Beritahu kami di ruangan komen. Jangan lupa tekan butang subscribe di sini untuk tidak terlepas video-video kami yang seterusnya. Dan jika anda belum tengok video kami yang ini dan ini, apa kata anda klik? You never know. You might learn something new.